Kembali bersama kami di Rancangan Rampai Pagi dalam segmen Ilit Rohani. Dan seperti biasa, kita menjemput uh, ke studio uh -huh. Dr. Hajah Masriati binti Haji Yahya, seorang timbalan penataran ilmu dan bahasa Universiti Islam Sultan Sharif Ali. Terus saja kita sapa beliau. Assalamualaikum, Ustazah. Waalaikumsalam, warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar kita, Rianya? Alhamdulillah, sihat. Syukur, Alhamdulillah. <laughs> kami ucapkan selamat datang uh -huh. ke studio Rampai Pagi. Memang biasa pulang sedangnya, Ustazah. Ha, Tersalungnya, Dr. Hajah. Ada penonton, kalau kita ini imbas balik, hmm, uh, yeah. sebelum mana? Tani sering menyaksikan Dr. Hajah, saya sendiri sering menyaksikan oh. Dr. Hajah melalui alam virtual lah. Dr. Yeah. Hajah. Ha. Ini okay. kali pertama uh, ditemukan secara bersemuka. Alhamdulillah, ini merupakan satu rahmat jenis Dr. Hajah. Ha. Okay. Satu rahmat untuk kita ini berikan peluang untuk Tani bersemuka indah lagi menggunakan alam maya dan sebagainya. Yeah. Dan okay. hari ini, juga, Dr. Hajah, kita ini akan berbincang mengenai dengan melahirkan rasa kehambaan tadi pagi masa tadi memulakan segmen Uh, rancangan Rampai Pagi, saya dan Hani Dr. Hajah ada membicarakan mengenai dengan ketenangan jiwa. Ya. Dan salah satu perkara yang kami bincangkan ialah untuk merasa bersyukur dan merasa kehambaan. Ya. Uh, tani, apa, merapatkan diri dengan Allah Subhanahu SWT. Mungkin untuk soalan yang pertama Dr. Hajah akan memberi kita peluang Dr. Hajah untuk kita menerangkan lagi mengenai dengan topik yang kita pilih hari ini. Melahirkan rasa kehambaan. Silakan Dr. Hajah. Baik. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Innalhamdulillahi wa nahbadu wa nasta'inuhu wa نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر وتعسر بالخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Uh, baik kepada para penonton dan kepada para pendengar, di mana jual segmen ilik rohani ini dapat diikuti, mudah-mudahan kita semua sentiasa dalam rahmat Allah jua dan yeah. sentiasa mendapat keberkatan daripada apa jua yang terlibatlah lah, ya, untuk hari ini. Ya, ya, ya. Dan mudah-mudahan apa yang telah dilakukan hari ini lebih baik daripada semalam. Ya. Baik, insyaallah untuk uh, segmen ilik rohani hari ini uh, saya ingin berkongsikan tentang satu tajuk itu uh, menghas atau melahirkan uh, melahirkan yeah. rasa kehambaan. Uh, jadi uh, topik ini sebenarnya. Uh, eh uh, ya saya kemudahkan definisi ya maksudnya ya. kehambaan di sini adalah kita ni merasa uh, apa tu uh, merendah diri tawaduk gimana hmm. di kita ni melakukan uh, patuhlah ha, patuh melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala jua sebenarnya uh, rasa kehambaan ini sebenarnya adalah selayaknya kita ni uh, uh, sepatutnya adalah ya. ha, dalam diri kita ni tatkala kita ni berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala khususnya dalam melaksanakan amal ibadah Baik uh, dalam um, uh, dalam tajukannya tajuk yang kehambaanannya rasa kehambaannya sebenarnya uh, memang sebenarnya semua orang um, saya percaya semua ya. orang melakukannya uh, rasa kehambaan itu sebenarnya cuma berangkali ya, satu topik yang jarang dibahaskan ya. okay? jadi cuma hari ini saya ingin um, mengusikkan sedikitlah. Uh, lazimnya kalau kita ni uh, mengakui bahawa kita ni itu adalah sebagai hamba Allah, ya. okey. Jadi secara dan langsung juga sebenarnya kita ni itu uh, mengabdikan diri kita ni kepada Allah Subhanahu Wa Taala juga sebenarnya. Dan dalam hal ini memang memang wajarlah, ha? memang wajar untuk kita ni melahirkan rasa kehambaan itu ya. uh, kerana kita ni uh, sebaik-baik ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala juga semulia-mulia ciptaan Allah juga untuk kita ni dan ini adalah selaras dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah At-Tin ayat keempat. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad akhlaqnal insana fi ahsani taqwim. Terjemahannya sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Jadi sebagai makhluk yang sempurna sangat sempurna ciptaan-Nya, ciptaan kita ini sangat sempurna. Jadi setentunya dia adalah sangat berbeza dengan haiwan. Meskipun sebenarnya haiwan itu adalah ciptaan Allah Subhanahuwataala jawab. Jadi perbezaan kita ini adalah dari sudut kita ni tu dikurniakanlah satu kurniaan diberikan Allah Taala kepada kita ni iaitu kita ni diberikan akal. Jadi akal lah untuk kita ni berbeza daripada binatang meskipun binatang itu sebenarnya makhluk Allah Taala pun ah, okay. jua. itulah ah. yang telah pun diterangkan tadi oleh Dr. Hajah mengenai dengan definisi hamba al-Ruh Rupa rupanya ia berkaitan dengan rasa tawaduk kita ni hmm. dan apa yang dimaksudkan dengan tawaduk tadi seperti yang Dr. Hajah katakan adalah rasa rendah diri kita ni dan betul. rasa kita ni itu tahu yang kita ni itu adalah hamba, hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan boleh kita ni tanyakan ni tadi sudah kita ni tahu mengenai dengan definisi kehambaan ini. mungkin ah uh, doktor rajah boleh terangkan bagaimana pula caranya kita ni melahirkan rasa kehambaan itu? Okey baik uh, melahirkan uh, rasa kehambaan anatuk ni kepada Allah Subhanahu Wa Taala paling tidak ah uh, kita semua orang tahu je sebenarnya uh. adalah melalui pelaksanaan ibadah yeah. uh, amalan ibadah tertentu ah dan ini memang pun selaraslah juga dengan firman Allah Subhanahu Taala di dalam surah Az Zariyat okay? ayat 56. Okay. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Terjemahan dan aku tidak menjadikan ataupun menciptakan jin dan manusia itu melainkan supaya mereka itu adalah mengabdikan diri mereka ke kepadaku. Ternyata kepada Allah Subhanahu wa ya. taala. Jadi uh, meskipun begitu uh, dalam kita ni melaksanakan, melaksanakan ibadah ni uh, kita ni tidak boleh jadi lupa ya. di sana ada adab eh? adab Betul. dan tata susila eh, dalam kita ni melaksanakan amal ibadah juga yang mana uh, perlu tani laksanakan dengan sebaik mungkin sesempurna mungkin sebab kalau uh, tani melaksanakan ibadah dengan sempurna okay insyaallah ia akan membantu kita punya kejernihan hati tujuan ya, sebenarnya. InsyaAllah. Disebut kejernihan hati ini ya sebenarnya ada beberapa perkara uh -huh. yang telah pun disebutkan tadi mengenai dengan apa tu tawadu ya, kemudian ialah di sana kejernihan oh. hati tadi akan berlaku dalam tanya memiliki sifat tawadu kemudian akan melunturkan beberapa sifat yang terkait dengan penyakit hati antaranya adalah Uh, sombong, tegak berdiri. Itu tak sifat sifat uh, mazmumah berapa? Ya, itu? ya. Tuhan dan itu jahat. dah termasuk dalam sifat mazmumah. Jadi itu hmm. tadi kalau kita ni ada rasa kehambaan itu tadi, hmm. ia akan membentuk sifat mahmudah dalam diri kita ni. Hmm. Jadi uh, senang untuk kita ni apa tu lebih mendekati diri kepada Allah hmm. Subhanahu Taala sebenarnya. Hmm. Okay. Hmm. Itulah uh, sari mazmumah dan mahmudah. Ya, yeah, mazmumah sifat yang uh, keji keji kalau mudah yang mudah sifat yang baik baik dan ha. mudah ketanyi dekat kepada Allah ha. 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 Ya. itu yang dimaksudkan Kemarin oh, <laughs> sekali perkongsian yang diberikan dan juga uh, apa uh, penerangan daripada Dr. Hajah. Dr. Tahajja ha, Ini mungkin soalan seterusnya Dr. Hajah. Kan, kan bertanya rabis kita arah kita Dr. Hajah. cara untuk uh, tadi sudah membincangkan mengenai dengan cara untuk melahirkan hmm. rasa kehambaan mungkin seterusnya kalau kita boleh bincangkan mengenai dengan kesannya kesan melahirkan bahasa kehambaan ini pada setiap individu. Silahkan ah, baik. Uh, sebagaimana saya sebutkan tadi hmm. ha, rasa kehambaan ini biasanya kita ni uh, laksanakan ha, semasa hmm. dalam uh, melakukan uh, amal ibadah. Yeah. Okay. Jadi dalam tadi melaksanakan amal ibadah itu uh, semestinya ada rasa kehambaan kita ini kepada Allah Subhanahu dan uh, di mana uh, kesannya kesannya sangat bagus ataupun sangat tinggi itu ialah akan menambahkan kita ni punya kekhusyukan kita ni dalam melaksanakan ibadah tujuan. Uh -huh. Jadi uh, meskipun sebenarnya uh, mencapai tahap uh, tahap khusyuk itu bukan pelang syarat syarat yang sah solat bukan yeah. tetapi setidak-tidaknya khusyuk itu membawakan kita ni atau membuktikan bahasanya kita itu hati kita ni tetap dengan Allah Subhanahu hmm. Taala. Hati kita tidak lalai dan tidak waflah dalam melaksanakan ibadah itu tadi. Jadi hati kita itu memang uh, lah untuk Allah Subhanahu Taala. Atau hmm. di sana perlunya kita ada rasa kehambaan dan mana akan berikan memberikan kesan kepada meningkatkan дор… tadi punya kekhusyukan lah dalam solat. meskipun sebenarnya bukan pelang uh, syarat sah tu. Uh, hmm. yeah. Uh, betul uh, mencapai tahap label khusyuk itu tidak juga tapi sekurang-kurangnya kalau kita khusyuk itu artinya memang kita ni uh, sentiasa bersama dengan Allah Taala dalam melaksanakan solat. Ha ya. nah, maksudnya. Tadi Dr Hajah ada menceritakan ni mengenai dengan cara-cara kita ni melahirkan adalah dengan kita ni beramal hmm. ibadah dan ya, kesannya adalah kita ni merasa lebih khusyuk. Hmm. Mungkin hmm. Dr Hajah boleh menerangkan lebih lanjut apa saja jenis amal ibadah itu yang dapat melahirkan rasa kehambaan itu terlebih hmm terlebih lebih dalam lagi. Hmm, okey baik. Ah uh, solat tu memang ah uh, bukti yang memang senang untuk kita ni ya. uh, apa tu uh, mencapai kekhusyukan itu sebenarnya. Tapi tentu syaratnya tu yang mesti kita menjaga itu ialah uh, konsentrasi tanyah ya. dengan Allah Taala di mana hati kita ni fikiran kita itu memang bulat uh, bulat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak lalai. Hmm. Ha. Ya bahayanya adalah uh, kalau hati kita itu kalau ya, lalai lalai hmm. daripada uh, apa tu mengingati Allah lah. Asal saja contohlah kalau kita ni melaksanakan solat eh ya. kalau dalam solat itu, basah kita ni punya pemikiran yang lain berarti hmm. hati kita ni lalai eh, yeah. jadi uh, paling tidak uh, ukuran solat kita ni memang kuranglah kurang, lah, eh? kurang oh. nilainya macam tu dan apabila kurang nilainya kuranglah jua actionnya ataupun kesannya dalam mengubah kita punya uh, sedikit sebanyak akhlak kita itulah ataupun sifat kita itu. Jadi kalau orang yang punya sifat yang sombong, hmm. ego, jadi uh, payah sikit kalau lunturlah sebab ia uh, di sana belum cukup uh, penuh. Nah, uh, macam tu. Uh, hmm. Itu penting. mungkin uh, Ustazah uh, Dr. Hajah boleh mengongsikan pendapat kita saja Dr. Hajah dalam keadaan negara kita ni. Hmm. Dr. ini sudah uh, di awal fasa uh, pandemik COVID-19. Jadi kita ni disuruh teranah di rumah. Ada SOP-SOP yang tertentu telah ditekankan, hmm. lah, dikongsikan oleh Kementerian Kesihatan terutamanya. Dan lepas tu sekarang ni kita ada di fasa awal, awal pemulihan fasa endemik. Hmm. Um, jadi dalam dua hari ke, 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 uh, kebelakangan ini, kita ini sudah menyaksikan uh, um, melonjak semula uh, kadar statistik COVID-19 di negara kita ini rasanya yeah. mungkin tadi boleh kaitkan dengan kepentingan vaksin ketuhanan dan mungkin bertepatan juga berangkali Dr. Hajjah yeah. uh, mengenai dengan rasa kehambaan, kita ini indah sombong, kita ini merapatkan diri pada Allah SWT dan mempercayai Allah yang Maha Berkuasa dan tadi boleh memohon daripada Allah SWT mungkin kalau pendapat kita macam mana Dr. Hajjah, kepentingan kita ini, uh, mungkin kita boleh mengaitkan rasa kehambaan dan keadaan negara kita di masa ini sama-sama tadi berdoa untuk disembuhkan daripada Covid-19. Baik. Uh, bagaimana nak uh, rasa hmm, kehambaan yeah. kita ni dalam situasi negara kita di pada masa hmm, ni yang yeah. awal fasa endemic, baik. Betul, betul. Uh, dalam kita ni melihat kes yang semakin melonjak, okey. Uh, sebenarnya kita ni kena mengutarkan diri uh, istiqamah dalam uh, menah apa tu istiqamah dalam rasa kehambaan kita ni kepada Allah Subhanahu Wa Taala jua. Hmm. Artinya uh, dalam kita ni uh, menjaga SOP okey. Uh, maksudnya inda boleh bertentanganlah di dalam kita ni menjaga SOP Artinya perkara-perkara yang berkaitan dengan urusan kita dengan Allah hendaklah kita jaga dengan baik, ya. hendaklah kita laksanakan dengan sebaik-baiknya. Jadi mana mungkin, ya. mana mungkin dalam kita ni menjaga SOP dan kita ni punya keinginan itu adalah untuk uh, supaya kita ni uh, sejahtera jiwa, hmm. tapi kita ni tidak mendekatkan diri kepada Allah, Ta'ala, itu tidak mungkin berlaku. Eh? Tidak ya. mungkin. Jadi uh, ia agak uh, maksudnya kontradik lah. Hmm. Jadi apa yang perlu di sini ialah kerasa kehambaan itu mestinya uh, ia berlaku dengan praktikalnya sekali kita ya, boleh ya, ya. dan boleh sekadar kita ni menyebut eh dan uh, boleh uh, jadi apa yang kita sebut itulah kita ni laksanakan sebaik mungkin insya Ya, insyaallah hmm. dan itulah salah satunya cara hmm. juga kita ni memperlihatkan dan melahirkan hmm. rasa kehambaan ini mungkin kita, uh, boleh ditanyakan juga ya hmm. uh, kepada ibu bapa ni yang sedang menonton boleh hmm. ditanyakan bagaimana caranya untuk melahirkan rasa kehambaan itu pada anak-anak kita ni hmm. yang masih lagi damit hmm. okey baik Senang saja sebenarnya. Yeah. Mm. Sebenarnya menjadi anak kecil, anak Damit Ania dalam umur yang masih kecil, setahun dua tahun mm. itu sebenarnya mudah saja sebenarnya. Yeah. Sebab Kita adalah contoh utama, contoh yeah, yang betul -betul. paling paling apa tu namanya paling jadi ikutan diorang anak-anak mm. Damit Ania sebenarnya. Jadi dalam situasi uh, kita ni uh, yang endemic, yang kita ni ada banyak masa di rumah mm. ha, macam hari itulah kita ni ada work from home. Jadi uh, saya rasa itu adalah satu peluang daripada uh, Kedua ibu bapa atau penjaga anak damit damid tadi itu Untuk lebih mendekati anak damit Mungkin selama ini hmm. kalau orang yang yang Maksudnya parents yang bekerja Kedua-duanya mungkin tidak punya masa yang banyak Dengan anak-anak yeah. yang berusia setahun, dua tahun tadi kan Jadi saya rasa ini adalah satu peluang besar Dalam mendidik anak damit tadi itu Di mana kita Yalah dalam tempoh work from home Yang saya rasa Betul. itu yeah. ada empat bulan eh? okay. hmm. Hmm. Jadi lama lah juga di rumah Jadi uh, itulah waktu kita ini sebenarnya Uh, lebih dekat dengan nak tanya dan boleh menjadi ia dan dalam saat itu kita boleh saja uh, hmm. mendidik memberikan yang disebut tadi sebagai vaksin ketahanan okay. Uh, kita ni mungkin boleh mula mengajarnya dengan sebutan Allah Akbar okay. hmm, mungkin yeah. mengajarnya dengan sebutan Bismillah dan hmm. sebagainya atau yeah. permulaan untuk anak-anak kecil yang seperti tadi itu, itulah hmm. rasanya itu sangat mudah untuk mereka mengikuti dan mencontohi kita ni uh, ah, perkongsian yang cukup baik Dr. Hajar dan saya amat tertarik sekali ya. sebenarnya macam uh, apa ni orang kalau kita ni imbas balik data hajah, hmm. ha, anda-anda penonton, apabila negara kita ni mula pertama sekali dilanda COVID-19, bukan saja negara Brunei Darussalam, tapi seluruh dunia. Kalau kita ingat dalam dua tahun yang lepas rasanya, ha, hmm. jadi semua orang merungut data hajah. Betul. semua akan dirungutkan, semua payah. Nada yang positif, semua negatif. Tapi kalau tadi ubah, tadi ubah persepsi kita ni, kita lihat dari sudut yang positif sebenarnya teranah di rumah dan COVID-19 ini sebenarnya membawakan satu hikmah Betul. Betul. yang patut kita ni nyorang kaji yang patut kita nih lihat. kadang orang ini tadi anggap remeh saja dan tidak memikirkan. Tapi apabila tadi memikirkan sebenarnya oh ada juga rahmat, -rahmat rahmatnya ya. dan banyak dan seperti yang kita kongsikan tadi ibu bapa dalam kalau sebelum COVID-19 sebelum ada teranah di rumah kita ini sering di luar rumah bekerja dan sebagainya. Apabila ada COVID-19 teranah di rumah ada masa untuk diluangkan bersama anak dan ibu bapa adalah menjadi contoh yang terbaik betul. untuk anak-anak ah -anak, role model. Ah mm. uh, jadi tepat juga. qotah jahah macam ni orang kanak-kanak ni ibarat kan putih. putih. Yeah. Ibu bapa yang mewarnai. Betul. Kalau diwarnakan hitam hitamlah jadinya. <laughs> yeah, uh, sama juga macam apa melentur buluh biar dari rebung. Yeah, yeah. Kalau sudah ya yeah. apa nyuruh kalau sudah, ia kar, ia sudah ia jadi, ya sudah jadi no masak sudah. Ya sudah ya. Ayah, Jadi buluh atau dulu memang keras, ha. memang kalau dilentur patah itu tak tajah. betul. Hmm. Ya setulah. Ah uh, mungkin juga boleh dikongsikan tu. Tadi uh, ustazah ada mengatakan mengenai dengan membiasakan diri dengan perkataan seperti Allahu akbar, alhamdulillah hmm. dan sebagainya. Mungkin boleh dikongsikan apa saja jenis aktiviti yang dapat melambahkan lagi, melahirkan lagi rasa kehambaan itu dalam hmm. segi keluarga itu sendiri. Baik. Uh, Sebagaimana kita ni faham waktu uh, COVID-19 kita ni berada work from home, kita ni berada di rumah. Okay. Hmm. Paling tidak saya rasa uh, bersyukur lah ha, ya. sebabnya uh, itu adalah satu uh, uh, memori ataupun satu kenangan yang saya rasa cukup cukup hmm. uh, perlu tanya kenang. lah ha, hmm. di mana kita ni berhimpun, satu keluarga hmm. dan mungkin sebelum ini kita ni jarang bersolat uh, jemaah. Okay. Hmm. Jadi itu adalah waktunya dan anak kecil, okay, anak kecil yang setahun dua tu ia mudah mengikut kan mm. jadi dia akan ikut kita ni juga untuk solat sebenarnya cuma mungkin ia masih dalam melihat yeah. ha? melihat bagaimana apa yang kita lakukan dia okay. akan ikutlah macam macam tu yeah. dan kalau seandainya kalau kita ni sediakan mungkin ada terkung yang kecil tudung yeah. yang kecil mm. untuk saiz ya dia akan kita akan pakaikan padanya dia akan ikut juga insyaallah yeah. hmm. jadi right. itu ada satu satu titik lah untuk uh, apa bayi ataupun anak yang satu tahun dua tahun tadi mula untuk kita uh, ni apa mendekatkan diri kepada Allah Taala lah ya. kan mengajar Ya, ya kan harap ada juga uh. dikongsikan ni Ustazah selain daripada atu boleh dibawa bercerita mengenai dengan sirah dan sebagainya Betul? untuk diorang benar-benar faham lagi mm. baiklah sebagai kesimpulannya ni mm. mengenai mm. dengan topik hari ini, melahirkan rasa kehambaan, kehambaan. boleh Dr Hajah mm. sampaikan Baik. kesimpulannya sebagai kesimpulan ya. eh okey melahirkan rasa kehambaan ini sebenarnya ya. sangat pentinglah untuk kita ni asuhkan ke dalam ya. diri kita ini sendiri sebab kalau dada rasa kehamilan tu memang susahlah untuk kita nak membaiki mungkin. Aa ada di antara sifat-sifat dalam kita ni yang kurang bagus ah. Ha. Mungkin yeah. kita itu sebenarnya sombong juga sebenarnya. Mungkin kita itu lupa diri kita sebenarnya yeah. kan. Jadi dengan adanya uh, kita ni sentiasa melahirkan rasa kehambaan diri ini tadi insya-Allah ha, sedikit sebanyak akan melunturkanlah sifat-sifat tadi dan insya-Allah kita akan kembali kepada uh, sifat yang jauh lebih baik daripada sebelumnya. Itulah rasanya kepentingan melahirkan rasa kehambaan diri yang saya bawakan pada hari ini insya-Allah. Yeah. Wallahu a'lam mm -hmm. insya-Allah. Alright. Baiklah uh, itulah tadi mm. telah kita ikuti bersama dengan Dr. Hajah Masuriati binti Haji Yahya mengenai dengan topik kita pada hari ini, hari Jumaat ini mengenai dengan melahirkan rasa kehambaan. InsyaAllah ini akan dapat mendatangkan manfaat dan ilmu kepada kita ini juga menjadi amalan seharian kita ini. betul. Dr. Hajah, daripada rampai pagi kami mengucapkan ribuan terima kasih kepada Dr. Hajah kerana sudi datang untuk berkongsikan, mencerahkan lagi mengenai dengan topik segmen elit rohani kita ini hari ini melahirkan rasa kehambaan. Terima kasih Dr. Hajah. Sama-sama. Okay. InsyaAllah kita Takkan jumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, ada penonton. Itu dia kita telah bawakan kepada anda segmen elit rohani ya. dengan Dr Hj Masuriati Haji Yahya merupakan seorang timbalan penataran ilmu dan bahasa University Islam Sultan Syarif Ali hmm. menaik dengan melahirkan rasa kehambaan. Ya. Di antara yang dikongsikan oleh Dr Hj tadi adalah kepentingan. Kepentingan kita ini merasa mempunyai rasa kehambaan ini adalah untuk apa ni orang untuk merendah diri, merendah diri ya. untuk tadi menjauhkan daripada sifat mazmumah ya. tadi merapatkan diri kepada Allah dan juga tadi membincangkan peranan rasa kehambaan ini dengan situasi negara kita di masa ini COVID-19 iaitu kita ni harus patuh jiwa kepada SOP yang dikeluarkan oleh kerajaan dan di samping itu melakukan peranan dan tanggungjawab kita ni sebagai umat Islam yang ya. Melakukan ibadah kita ni Itu yang paling penting vaksin ya. ketuhanan atau penting jadi penonton. penontonah jangan dilupakan. InsyaAllah. Insyaallah dengan kesedaran kita ni hmm. ya, sebagai seorang hamba Allah yang wujud di muka bumi ini, dapat juga kita ni merasakan kalau kita ni itu hamba Allah memang segala ini dapat kita ni serahkan kepada Allah dan Betul. kita hanya perlu berikhtiar dan berdoa. Insyaallah segala-galanya itu akan mendatangkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala juga dan tenang kepada hati kita ini. Kalau kita ni tahu yang kita ni itu adalah hamba sahaja Betul dan pas, uh, sudah pastinya ada penonton setiap kejadian di muka bumi ini adalah dengan kehendak Allah SWT, Allah SWT juga. Ya. dan setiap kejadian itu adalah sebagai dugaan kepada kita ni sebagai umat manusia jadi pastikan terus berdoa berdoa menadah tangan ya. memohon keberkatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ada penonton hari ini pelbagai informasi telah kami kongsikan kepada yeah. anda Dan kalau kita ingat kembali kita imbas kita mulakan dengan wawancara lintas langsung daripada yeah. daerah Tut, daripada daerah Belait, daerah Tutong dan juga daerah Temburong dan sebentar tadi segmen Elit Rohani dan sebentar lagi kita akan membawakan berita jam 9 pada Alda dan selepas itu pastikan terus bersama kami di Rampai Pagi ya, sebab kita dengan... ada wawancara kedua ni Hania. Ya, ya, kita kita akan bersama wawancara kedua selepas berita ini nanti bersama dengan uh, penyampai kita penyampai tetamu kita uh -huh. yang kita jumpa ke studio mengenai dengan hari kanser sedunia. Ha, oh, sebenarnya oh. hari ini 4 Februari ini adalah hari kanser sedunia dan kita akan membincangkan lebih lanjut lagi selepas ini bersama Betul. dengan tetamu kita nanti Dr. dan selebih itu Dr Radin Mas Jeffrey Radin Mas Ismail selepas ya. berita jam 9. pastikan terus bersama kami rampai pagi untuk hari ini hari Jumaat ya kembali Teruskan bersama lagi. kami kembali selepas berita.